jam sehari itu tak cukup kan? Banyak sangat bandana buat, tapi masa macam berlalu begitu saja. Jangan risau, saya ada beberapa tip dan trik yang sangat praktikal yang boleh Anda coba terus selepas menonton video ini. Ini akan mengeluarkan kita daripada tenaga agar atau membuang masa pikir. Nah, buat apa dulu ya? Anda boleh guna buku nota biasa atau aplikasi di telepon pintar macam Todoya atau Trello. Yang penting, jadikan ia satu tabiat. Seterusnya, kita akan guna satu teknik yang dipanggil teknik Pomodoro. Pernah dengar tak? Caranya sangat mudah. Anda tetapkan pemirsa selama 25 menit dan fokus sepenuhnya pada satu tugasan sahaja. Tiada gangguan, tiada media sosial, tiada messenger. Selepas 25 menit tamat, ambil rehat pendek selama 5 menit. Ulang putaran ini sebanyak 4 kali, kemudian ambil rehat yang lebih panjang. Kira-kira 15 hingga 30 menit. Teknik ini sangat berkesan, sebab ia memaksa kita untuk fokus dalam jangka masa yang pendek dan rehat yang diberikan membantu otak kita untuk semua tenaga. Ia menjadikan tugasan yang besar dan menakutkan nampak lebih mudah diuruskan. Tip ketiga ialah menguruskan persekitaran Anda. Tempat kerja atau belajar yang bersepar boleh mengganggu fokus dan menjejaskan mood kita. Coba kemaskan meja Anda, simpan barang yang tak diperlukan. Pastikan pencahayaan cukup dan kerusi selesai. Persekitaran yang kemas dan teratur secara psikologinya akan membantu minda kita untuk lebih tenang dan fokus. Selain itu, coba minimalkan gangguan digital. Letakkan telepon Anda dalam mode senyap atau di bilik lain semasa Anda sedang bekerja. Tutup tab layar yang tidak berkaitan. Gangguan kecil macam ini, kalau dikumpulkan, boleh mencuri banyak masa berharga kita. Sekarang, mari kita bercakap tentang tenaga. Productivity bukan sahaja tentang pengurusan masa, tapi juga pengurusan tenaga. Pastikan Anda mendapat tidur yang cukup, sekurang-kurangnya 7 hingga 8 jam setiap malam. Tidur yang berkualitas sangat penting untuk fungsi kognitif, memori dan tumpuan. Selain itu, jangan lupa untuk makan makanan yang seimbang dan minum air secukupnya. Elakkan makanan berat dan manis pada waktu tengah hari yang boleh buat kita rasa mengantuk. Dan yang paling penting, bergerak. Kalau kerja Anda banyak duduk, pastikan Anda bangun dan regangkan badan setiap jam. Senaman ringan secara konsisten juga boleh meningkatkan tahap tenaga dan mood Anda secara mendadak. Tip kelima, belajar untuk cakap tidak. Ini mungkin salah satu yang paling sukar untuk ramai orang. Kita sering rasa tak sampai hati tolak permintaan orang lain. Tapi kalau kita sentiasa kata ya pada semua benda, kita akan kehabisan masa dan tenaga untuk tugasan penting kita sendiri. Belajarlah untuk mengutamakan diri dan matlamat Anda, bukan bermakna kita jadi pentingkan diri. Tetapi kita perlu tahu hak kemampuan kita. Cakap tidak dengan sopan adalah satu kemahiran yang sangat bernilai untuk melindungi masa dan produktiviti Anda. Seterusnya, manfaatkan teknologi dengan bijak. Terdapat banyak aplikasi dan alatan yang boleh membantu kita menjadi lebih teratur. Contohnya, gunakan kalender digital untuk jadwalkan mesyuarat dan peringatan penting. Guna aplikasi pengurusan nota seperti Evernote atau Notion untuk simpan ide dan maklumat penting di satu tempat. Ada juga aplikasi yang boleh sekat laman web yang mengganggu untuk satu tempoh masa tertentu. Teknologi sepatutnya bekerja untuk kita, bukan sebaliknya. Jadi, cari alatan yang sesuai dengan gaya kerja Anda dan gunakannya untuk otomasi atau permudahkan tugasan harian Anda. Tip ketujuh, amalkan konsep batching atau pengumpulan tugas. Maksudnya, kumpulkan tugasan yang serupa dan lakukannya sekaligus. Contohnya, daripada membalas email setiap kali ia masuk, peruntukkan 1 atau 2 blok masa spesifik dalam sehari hanya untuk membalas email. Begitu juga dengan panggilan telepon atau kerja-kerja pentadbiran. Kenapa ini berkesan? Karena setiap kali kita bertukar antara tugasan yang berbeza, otak kita memerlukan masa dan tenaga untuk menyesuaikan diri. Dengan melakukan tugasan serupa secara berkelompok, kita dapat kekal dalam zona yang sama dan melakukannya dengan lebih cepat. Seterusnya, jangan lupakan kuasa rehat. Ramai orang pikir untuk jadi produktif, kita kena bekerja tanpa henti. Ini adalah tanggapan yang salah sama sekali. Otak kita perlukan masa untuk berehat dan memproses maklumat. Bekerja tanpa henti hanya akan membawa kepada keletihan melampau atau burnout. Pastikan Anda masukkan masa rehat dalam jadwal harian Anda. Ia boleh jadi semudah berjalan-jalan di luar.
Raihkan setiap pencapaian kecil ini, ia akan membantu membina momentum. Dan akhir sekali, tip ke-10, maafkan diri Anda. Akan ada hari-hari di mana kita tidak seproduktif yang kita harapkan. Mungkin kita letih, kasihan, atau ada urusan kecemasan. Itu normal. Jangan terlalu keras pada diri sendiri. Productivity adalah satu maraton, bukan larian pecut. Apa yang penting ialah konsistensi, bukan kesempurnaan. Kedua, gunakan teknik Pomodoro. Ketiga, uruskan persekitaran Anda. Keempat, jaga tenaga Anda, bukan hanya masa. Kelima, belajar untuk cakap tidak. Keenam, gunakan teknologi dengan bijak. Ketujuh, kumpulkan tugasan yang serupa. Kedelapan, jangan abaikan rehat. Kesembilan, tetapkan matlamat kecil yang boleh dicapai. Dan ke-10, maafkan diri Anda dan teruskan berusaha. Saya harap tip-tip ini bermanfaat untuk Anda semua.